bóng phèn bóng nhận của ông là mời. À là hai bé lấy cái chôm là đi gờ. Là em đại là gờ bé bóng ngon rồi. Là gờ bé em mồ. Bé. Ô ta là. Mô. Nằm chơi thôi mồ. Walaupun beli mau tetap kucok demi dedan yang kucinta. Alah, kamu lah kulo. Alah mau lah kak. Ah, tak ah, kamu lah kulo. Kamu lah mau kulo. Hantom nak ngerti. Kunci hantom ni jo balung. Hai dah berapa agak kan. Jadi mau orang apa juga. Hai pul kunci ni jo. Pegang kan nam dodo. Kunci ni jo. Ada long dama kunci ku jo tapi pegang nak pegang apa. Bene pegang long hana bere. Jo enggak ku pegang apa. Pegang apa nak apa. Bang cik hana bere. Nah tu. Hai bene. Eh bene pegang hana bere. Satu tangan, dua kaki, tiga tangan, empat kaki. Betul ke? Enggak, Ana. Buk
lalu. Makanya antu orang rumah Tuhan menyang. Itu orang jadi woy kau. Kau dah lemak. Ikan mahat kau buka. Yang kita dah lalu. Buka kaya ni kau lalu. Lalu ayam mantap kah bang? Ayam pun lah berjudi. Anak-anak macam mana? Manyam pun macam mana? Enam darko macam ni. Baru enam dua ribu tu. Dua ribu ke lagi, lima ribu ke lagi. Ya, ya, ya. Anak punya roh. Empat juta ke dalam. Empat juta ke dalam. Empat juta. Bagan makan dan amat. Bagan makan dan amat. Kurang tu. Bagan makan dan amat. Kurang tu. Kurang tu.